Tengok dapat tak jari bantal serai masak ha. Biadab. Saya biadab Nobi. Jari bantal serai sangat-sangat. Seterusnya ayam digoreng sampai garing-garing. Nak buang ke minyak tu? Minyak. Ah, buang dulu sikit. Jangan dibuang. Ah, simpan, simpan. Okay, pilih banyak tu. Minyak banyak ni. Awak rasa? Taruh boleh tak? Pandai. Maksa diriku mundurkan diri.